Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Rezana Muhammad Taib, Melaka TV. Meskipun padat dengan pelbagai acara rasmi, namun Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Ali Rustam masih sempat meluangkan masa berjoging sejauh kira-kira 3.5 km bersama lebih 300 peserta iaitu aktiviti hujung minggu yang menjadi sebahagian dari rutin beliau untuk bertemu rakyat. Pengarah bahagian sahabat belia Jabatan Ketua Menteri Mohd Firdaus Hamzah berkata, program yang bermula seawal jam 7 pagi di pekarangan Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan turut disertai peserta dari Persatuan Jogging Melaka, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Kolej Universiti Islam Melaka, Kolej Kejurawatan Melaka dan Majlis Sukan Negara. Jogging merupakan satu aktiviti bagi menyatu padukan seluruh rakyat tidak mengenal bangsa, umur atau jantina. Berita selanjutnya, pemberian RM100 kepada setiap pelajar yang melibatkan peruntukan sebanyak RM540 juta melalui pemberian bantuan khas awal persekolahan kepada 5.4 juta pelajar dari tahun 1 hingga tingkatan 5 di seluruh negara jelas membuktikan bahawa Kerajaan Barisan Nasional sentiasa berpegang teguh kepada konsep janji ditepati. Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Ali Rustam menegaskan ada setengah pihak yang berpandangan sinis terhadap pemberian berkenaan, namun realitinya Kerajaan BN pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak telah mengutarakan janji yang dibuat dalam pembentangan bajet 2013. Pendidikan kini adalah satu pelaburan dan kejayaan masa depan negara. Justru sebagai kerajaan yang bertanggungjawab dalam menyediakan modal insan untuk masa depan, maka pelbagai peruntukan disediakan bagi meningkatkan kualiti pendidikan terutama di luar bandar.